Hai semua dan selamat datang. Hari ini, kita akan bincang satu topik penting yang sering diabaikan sehinggalah kita rasa akibatnya. Lebih daripada 970 juta orang mengalami masalah kesihatan mental. Dalam 80% kes, semuanya bermula dengan tabiat yang kita tak nampak. Kesihatan mental bukan satu kemewahan. Ia adalah tiang utama. Ia mempengaruhi keupayaan kita untuk rasa gembira dan menguruskan stres. Tabiat toksik menghakis benteng mental kita. Hari ini, saya akan kongsikan tujuh tabiat ini dan cara-cara mudah untuk atasinya. Mari kita pecahkan belenggu gaib ini dan kita kawal semula kesihatan mental kita. Asyik fikir berlebihan ni macam rekod rosak, ulang-ulang. Atau hamster lari dalam roda tak henti-henti. Kita ulang fikir benda negatif tapi tak selesai masalah. Ini buat kita makin sedih, risau dan fikiran jadi penat. Satu kitaran buruk yang susah nak dihentikan. Nasib baik, ada cara-cara yang berkesan untuk kita lawan tabiat yang tak elok ni. Salah satu cara yang paling mujarab ialah dengan menulis jurnal kognitif berpandu. Gunakan soalan-soalan yang tertentu untuk kita kaji dan faham betul-betul fikiran-fikiran ni. Jadi, macam mana sebenarnya teknik ni berfungsi? Mula-mula, kenal pasti dulu apa fikiran tu, lepas tu tulis. Lepas tu, cuba kenal pasti apa perasaan utama yang datang dengan fikiran tu. Lepas tu, tengok balik fikiran yang asyik bermain kat kepala tu. Betul ke tidak? Langkah yang ketiga pula, kita panggil penyusunan semula kognitif. Maksudnya kita ubah cara kita fikir yang negatif tu. Banyak, tahu faedahnya dan memang terasa kesannya. Tabiat buruk yang kedua yang akan kita bincangkan ialah mengelak dan menahan emosi. Tidak peduli, menafikan, memperkecilkan atau menolak emosi yang tidak selesa. Daripada merasai dan hadapi emosi, kita cuba alihkannya. Ini boleh dilihat melalui kerja yang banyak tanpa henti, gangguan digital, atau pengambilan alkohol dan makanan. Kita terlalu banyak berfikir secara logik untuk elak daripada merasai emosi kita sepenuhnya. Break. Time no point. Duolim. Tapi cara ini tidak berkesan dan memudaratkan untuk jangka masa panjang. Emosi yang tidak diluahkan tidak akan hilang. Ia akan datang balik dengan lebih kuat. Ia boleh menyebabkan stres yang lama, kerisauan dan simptom fizikal. Wah. Jadi bila kita macam suka nak elak emosi kita, ada satu cara mudah, tapi hebat betul kesannya ia dipanggil pelabelan emosi dan yang menariknya cara ini disahkan oleh pakar sains saraf mudahnya kita cuma perlu sebut dengan jelas apa yang kita rasa bila kita namakan apa yang kita rasa ia betul-betul bantu tenangkan otak kita bila kita sebut emosi kita aktiviti dekat bahagian amigdala dalam otak akan jadi kurang dan aktiviti dekat bahagian depan otak kita pula akan jadi lebih banyak bila kita namakan emosi ia bantu tenangkan rasa kelam kabut dalam hati kita ini bantu kita urus emosi tu lebih baik. Jadi, kita tak adalah rasa serabut sangat atau hilang kawalan. Sekarang, kita akan bincangkan tentang sifat perfeksionis yang tidak sihat. Ia adalah usaha berterusan mengejar sesuatu yang mustahil, didorong oleh rasa takut gagal. Tekanan yang berterusan ini mengubah usaha kita menjadi sumber kebimbangan. Mereka yang terlibat selalunya berfikir secara semua atau tiada langsung. Ini boleh menyebabkan keresahan, kemurungan, dan kelesuan kerja. Untuk lawan perangkap sifat terlalu sempurna ni, ada satu cara yang melegakan, iaitu standard cukup baik. Maksudnya, kita terkena tengok diri kita dengan cara yang lebih logik dan lebih sayang diri sendiri. Bila kita letak sasaran yang tak mustahil, kesihatan mental kita pun terjaga. Bila kita terima sesuatu tu cukup baik, stres pun kurang dan kita rasa lebih puas hati dengan apa yang dah siap. Ini cara untuk kita jadi lebih tenang dan lebih terima diri kita apa adanya. Sekarang, jom kita tengok pula satu lagi tabiat yang tak elok yang boleh buat kita rasa down, iaitu selalu membandingkan diri dengan orang lain. Membandingkan diri dengan orang lain ni memanglah lumrah manusia. Ia cara kita nak tahu pendapat dan kebolehan diri sendiri. Tapi, dalam dunia kita yang serba terhubung ni, yang penuh dengan gambar dan cerita yang selalunya nampak sempurna sangat, terutamanya di media sosial. Tabiat ni boleh jadi sangat tak sihat. Selalunya ada dua jenis perbandingan perbandingan ke atas iaitu bila kita bandingkan diri dengan orang yang kita rasa lagi hebat atau lagi bernasib baik dan perbandingan ke bawah dengan orang yang kita rasa kurang bernasib baik yang jenis pertama itulah yang banyak datangkan masalah sekarang ni kesan paling buruk bila kita selalu bandingkan diri dengan orang yang kita rasa lagi bagus lebih-lebih lagi bila ia berdasarkan apa yang kita nampak kat media sosial yang selalunya dah diatur cantik-cantik ialah ia merosakkan pandangan kita terhadap diri sendiri dan keyakinan diri kita. Kita selalu sangat nampak detik-detik terbaik, terbaik orang lain. Kejayaan dorang, percutian idaman dorang, hubungan dorang yang nampak sempurna. Tapi, kita tak nampak apa yang jadi di sebalik tabir. Kesusahan dorang, kegagalan dorang, perbandingan yang tak seimbang ni selalunya buat kita rasa tak cukup bagus rasa cemburu, iri hati, malah rasa tak puas hati. Lama-lama, pandangan kita tentang realiti jadi tak betul. Hidup kita sendiri nampak macam tak menarik dan tak memuaskan bila bandingkan dengan apa yang kita nampak kat alam maya tu, yang macam khayalan je. Dari segi psikologi pula, kesan dia pada fikiran kita ni kuat tau. Bila kita asyik terdedah dengan gambaran hidup orang lain yang nampak sempurna sangat ni, ia boleh cetuskan atau buatkan lagi teruk rasa gelisah dan murung. Rasa tak puas hati yang berpanjangan mula timbul sebab kita rasa macam tak pernah cukup bagus, tak pernah cukup apa yang kita ada, tak pernah cukup apa yang kita dah capai. Ini buatkan kita macam berlumba-lumba tanpa henti nak dapatkan pengiktirafan orang lain. Nilai diri kita macam bergantung pada macam mana kita bandingkan diri dengan orang, bukannya pada nilai, matlamat dan kemajuan diri kita sendiri. Ini satu kitaran yang sangat memenatkan dan jauhkan kita dari kebahagiaan kita yang sebenar. Contoh-contoh jelas pasal benda ni, malangnya banyak sangat. Siapa yang tak pernah rasa kecewa sikit bila tengah scroll media sosial, nampak gambar kawan pergi bercuti kat tempat best-best, padahal kita tengah terperuk kat pejabat ataupun bila bandingkan kemajuan kerjaya kita dengan kawan sekolah lama yang nampak macam asyik berjaya je. Inilah yang dipanggil kesan sorotan terbaik. Kita bandingkan kehidupan seharian kita yang ada naik turunnya dengan himpunan detik-detik paling best orang lain. Tabiat ni boleh juga menyerap masuk dalam pergaulan kita seharian, buat kita jadi lebih suka kritik diri sendiri dan kurang pandai hargai pengalaman kita sendiri. Untuk hadapi lambakan perbandingan yang boleh jadi tak sihat ni, satu cara yang mudah dan berkesan ialah dengan buat detox digital sikit-sikit. Tapi, ini bukan bermakna kita kena tinggalkan terus teknologi atau media sosial. Sebab benda ni pun ada baiknya juga kan. Tapi, lebih kepada kita kawal balik penggunaan dan letak had dengan sedar. Tujuannya, kita sengaja kurangkan pendedahan kepada perkara yang buat kita suka banding-banding dan bina hubungan yang lebih sihat, lebih seimbang dengan dunia di digital. Ini satu langkah proaktif untuk jaga minda dan emosi kita daripada kesan buruk, suka membanding secara berlebihan. Jadi, macam mana sebenarnya nak buat detox sikit-sikit ni? Ada beberapa cara yang boleh anda cuba. Anda boleh mula dengan tetapkan had masa yang ketat untuk guna aplikasi media sosial. Contohnya guna fungsi digital well-being atau kesejahteraan digital kat telefon anda. Pilih balik akaun yang anda follow, unfollow. Akaun yang selalu buat anda rasa negatif atau rasa rendah diri. Cuba ubah suai feed anda supaya lebih banyak kandungan yang beri inspirasi, ilmu atau yang positif wujudkan masa atau tempat bebas teknologi contohnya masa makan sejam sebelum tidur atau letak telefon di luar bilik tidur kebaikan cara ni akan cepat terasa anda mungkin akan rasa kurang risau dan mood anda pun jadi lebih baik bila kurangkan masa scroll tanpa tujuan anda ada lebih masa untuk aktiviti yang lebih berfaedah dalam hidup sebenar luangkan masa dengan orang tersayang buat hobi bersenam atau rehat saja ini juga bantu kita lebih kenal diri sendiri dan tengok hidup kita dan orang lain dengan lebih realistik. Jadi, fokus kita pun berubah. Kurang membanding dengan orang luar dan lebih tumpu pada perkembangan diri dan hargai perjalanan hidup sendiri. Supaya detox digital sikit-sikit ni tahan lama. Penting untuk buat secara perlahan-lahan. Mulakan dengan perubahan kecil yang logik dan boleh anda teruskan. Kenal pasti bila atau dalam keadaan macam mana anda paling mudah terjebak membanding-bandingkan diri. Bila anda kurangkan masa online, cuba gantikan dengan aktiviti yang anda betul-betul suka atau rasa berfaedah. Akhir sekali, pupuk rasa syukur dengan apa yang anda ada dalam hidup. Tulis jurnal kesyukuran. Boleh jadi cara yang bagus untuk fokus balik pada nikmat yang anda ada, bukannya pada apa yang kurang kalau nak dibandingkan dengan orang lain. Sekarang, jom kita tengok pula satu lagi lawan kita dari dalam iaitu suka kritik diri sendiri sampai rosak. Sikit-sikit, ia makan keyakinan diri kita setiap kali ada peluang. Ia macam ada hakim dalam diri kita. Hakim ni garang, tak ada kasihan, asyik nak jatuhkan kita saja. Ia buat kita fikir, apa saja yang tak kena, mesti salah kita. Suara dalam hati ni selalunya datang sendiri. Macam racun, pelan-pelan ia rosakkan rasa sayang pada diri sendiri. Kesan dia pada mental kita bila asyik kritik diri sendiri ni, memang teruk dan mendalam. Ia buat kita selalu rasa tak berguna, rasa malu dan rasa bersalah. Memang berat beban ni kat kepala. Rasa macam pikul batu besar atas bahu. Nasib baik, kita boleh senyapkan atau sekurang-kurangnya kurangkan suara kritikan dalaman ini. Salah satu teknik paling berkesan yang diambil dari terapi kognitif tingkah laku ialah penyusunan semula kognitif. Sebenarnya, ia satu proses yang ajar kita untuk kenal pasti nilai dan kemudian ubah fikiran negatif kita yang tak berguna langsung untuk kita tujuannya bukanlah untuk tipu diri sendiri dengan positif yang dipaksa-paksa tapi untuk bina cara pandang yang lebih seimbang realistik dan paling penting lebih baik hati pada diri sendiri ia macam belajar jadi peguam bela untuk diri sendiri bukannya pendakwa raya yang tak berhati perut. Jadi macam mana sebenarnya penyusunan semula kognitif ni berfungsi? Ia ada beberapa langkah penting. Mula-mula, kita kena belajar kesan fikiran negatif yang datang tiba-tiba tu. Sebaik saja ia muncul. Catat. Tulis kalau ia bantu anda. Kemudian, periksa bukti-bukti. Apa bukti kukuh yang sokong fikiran tu? Dan, soalan yang sama penting. Apa pula bukti yang menidakkannya? Jadilah macam detektif dengan fikiran sendiri. Langkah ketiga, ialah kenal pasti corak pemikiran yang salah yang sedang berlaku. Adakah ia sikap pukul rata, fikiran, jenis, semua atau tiada langsung atau terlalu fikirkan yang buruk-buruk atau mungkin kita cuba baca fikiran orang lain. Mengenal pasti corak-corak ni sangat penting. Langkah keempat dan yang ini pun penting juga ialah hasilkan fikiran alternatif. Satu fikiran yang lebih seimbang, realistik dan membina. Dan ingat ya, fikiran baru ni mesti kita sendiri boleh percaya. Contohnya dari gini. Daripada fikir, saya gagal sepenuhnya sebab tak lulus ujian ni. Fikiran alternatif mungkin macam ni. Okey, saya tak lulus ujian ni. Memang kecewa, tapi ia tak bermakna saya gagal sepenuhnya. Saya boleh kaji kesilapan saya, belajar daripadanya dan buat persediaan lebih baik lain kali. Lepas tu, kita kena latih diri untuk gantikan fikiran kritikal yang lama tu dengan fikiran baru yang lebih membantu ni. Setiap kali fikiran lama tu muncul, kena faham betul-betul penyusunan semula kognitif ni satu kemahiran. Dan macam kemahiran lain juga, ia perlukan kesabaran dan latihan selalu. Buat jurnal fikiran, di mana anda catat fikiran negatif, emosi yang datang bersamanya, corak pemikiran yang salah dan fikiran alternatif. Ini boleh jadi sangat berguna. Jangan terlalu keras dengan diri sendiri masa proses ni. Akan ada hari okey, ada hari tak okey. Itu biasa. Tapi dengan masa dan kesabaran, anda betul-betul boleh kurangkan kuasa pengkritik dalaman anda kuatkan keyakinan diri dan pupuk suara hati yang lebih menyokong dan berbelas kasihan ini satu pelaburan yang sangat berharga untuk kesihatan mental anda okey sekarang ni kita nak bincang satu topik yang ramai antara kita hadapi suka bertangguh kerja terutamanya bila ia disebabkan oleh rasa risau ini bukan macam kita tangguh kerja sekali sekala sebab tak ada motivasi atau penat. Bukan suka bertangguh kerja yang ada kaitan dengan rasa risau ni. Ia satu tabiat yang lebih bahaya dan tersembunyi. Jadi, macam mana ia berlaku sebenarnya? Kita akan selalu cuba elak buat kerja dan ingat ya, ini bukan sebab malas tapi sebab ada rasa takut, risau yang tersembunyi. Rasa takut tu kuat sangat sampai kita rasa macam tak boleh nak mula langsung. Sikap suka bertangguh macam ni boleh jadi dalam semua benda, kerja, belajar, hubungan dengan orang dan ia betul-betul membebankan fikiran kita. Apa sebenarnya yang berlaku dalam fikiran kita? Ia macam satu kitaran yang tak berkesudahan. Rasa risau pasal sesuatu kerja tu, contohnya takut gagal, nak semua jadi sempurna atau rasa macam kerja terlalu banyak. Semua ni buat kita cuba elak. Bila kita tangguh, Fuh rasa lega sekejap. Fuh, lega kan? Tapi sebenarnya, ini lagi menguatkan tabiat suka bertangguh tu. Otak kita belajar. Bila kita elak, kita rasa kurang tak selesa untuk sekejap. Tapi, masalah utamanya masih ada. Tak selesai pun. Sebaliknya, bila kita lari sekejap macam ni, rasa risau tu akan jadi lagi teruk bila tarik akhir dah dekat. Atau bila kita dah nampak akibatnya, kita jadi makin terperangkap. Dan kitaran negatif ni akan berulang-ulang. Makin lama, makin teruk. Bila kita suka bertangguh, kerja akan jadi makin banyak. Dan ini akan buat rasa risau yang kita rasa mula-mula tu jadi lagi kuat. Makin kita tangguh, makin kita rasa kerja tu susah sangat nak buat dan rasa risau pun makin menjadi-jadi. Akibatnya, kita rasa bersalah, rasa malu dan keyakinan diri pun jatuh. Kita mula nampak diri sendiri sebagai seorang yang malas, tak cekap, tak berdisiplin. Padahal, sebenarnya rasa risau itulah yang mengawal keadaan. Kitaran ini sangat teruk kesannya pada kesihatan mental kita stres yang tak henti-henti, masalah risau yang melampau. Malah, boleh ada tanda-tanda murung kalau kita tak bertindak. Jadi, apa jenis-jenis kerisauan yang buat kita suka bertangguh ni? Sebenarnya ada banyak dan selalunya ia saling berkaitan. Pertama, risau tentang prestasi kita. Takut tak dapat buat sebaik mungkin. Takut orang kritik atau pandang rendah. Perasaan ni boleh buat kita rasa takut sangat nak mulakan sesuatu kerja. Rasa risau bila nak bergaul dengan orang pun boleh jadi punca. Terutamanya kalau kerja tu perlukan kita bekerjasama atau buat pembentangan depan orang ramai. Atau kadang-kadang, ia cuma rasa risau yang umum. Macam takut pada sesuatu yang kita tak tahu. Dan ini boleh buat kita tak bergerak. Selalunya, ia bermula secara diam-diam. Kita sibukkan diri dengan kerja-kerja lain yang lebih senang. Asyik periksa email atau layan media sosial tanpa henti. Pendek kata, kita buat macam-macam benda lain kecuali kerja yang penting tu. Sampailah kita rasa macam tak boleh buat apa-apa langsung bila berdepan dengan kerja yang kita paling takutkan tu. Uwa, macam mana nak atasi sikap suka bertangguh sebab risau? Cuba peraturan 5 minit. Cuba buat satu tugasan selama 5 minit. Itu sahaja. Ia mungkin langkah kecil, tapi kesannya besar untuk minda kita. 5 minit, mudah saja dan tak rasa tertekan. Setiap kali kita mula, itu satu kemenangan lawan sikap suka bertangguh. Ui, okey. Jom kita tengok tabiat tak elok kita yang ketujuh. Bila otak kita dapat terlalu banyak maklumat dan kita asyik buat banyak kerja serentak. Dalam dunia moden ni, otak kita sentiasa terima macam-macam maklumat tanpa henti. Beban maklumat yang banyak ni, maksudnya, bila kita dapat banyak sangat info, sampai otak kita tak boleh nak proses lagi dah. Notifikasi, email yang penuh, tab pelayar web yang banyak terbuka, Padahal kita tengah cuba nak fokus pada satu kerja penting. Maklumat yang datang tak henti-henti ini -henti sebenarnya tak berapa elok untuk otak kita. Otak kita perlukan masa untuk berehat, hadam maklumat dan faham betul-betul. Dan kita rasa kita ni hebat sangat buat banyak kerja serentak, kan? Tapi, pakar-pakar otak dah sahkan buat banyak kerja serentak ni sebenarnya tak menjadi pun. Sebenarnya, otak kita cuma bertukar-tukar dengan cepat dari satu kerja ke kerja yang lain. Bila asyik bertukar-tukar macam ni, otak kita jadi penat sangat. Kita rugi masa, tenaga fikiran pun banyak guna. Ia lagi makan masa dan tenaga berbanding kalau kita fokus pada satu kerja saja. Kualiti kerja kita jadi kurang elok dan kita pun jadi lagi kerap buat silap. Kita jadi cepat penat, stres dan rasa risau. Kita rasa macam asyik tertekan je. Untuk jadi kreatif dan selesaikan masalah, kita perlukan tumpuan yang betul-betul. Memori jangka pendek kita jadi terlampau banyak kerja. Asyik bertukar-tukar macam ni memang tak bagus untuk kita bagi tumpuan mendalam. Keadaan fokus penuh ni penting sangat untuk hasil kerja yang berkualiti dan kita rasa puas hati. Lama-kelamaan, otak kita jadi letih dan kurang cekap. Kita pun jadi makin susah nak abaikan benda-benda yang mengganggu tumpuan. Kita jadi makin senang hilang fokus walaupun kita dah cuba bersungguh-sungguh nak tumpukan perhatian. Wee, jadi, macam mana nak atasi masalah terlebih fikir dan rasa macam boleh buat banyak kerja serentak ni? Caranya ialah monotugas atau buat satu kerja saja dalam satu masa. Orang putih panggil single tasking. Prinsip monotugas ni kita kena betul-betul tumpukan perhatian pada satu kerja saja. Kita bagi semua tumpuan kita sampailah kerja tu siap atau sampai masa yang sesuai untuk berhenti sekejap. Satu cara yang sangat berguna ialah guna blok masa yang dah ditetapkan. Ia lebih kurang macam teknik Pomodoro kalau kawan-kawan pernah dengar. Caranya, kita atur hari kerja kita ikut jangka masa tertentu untuk fokus pada satu tugasan saja. Lepas tu, rehat 10 minit sebelum sambung kerja atau tugasan seterusnya. Blok masa macam ni memang sangat membantu kita untuk kekal fokus. Serius, cara ni memang berbaloi sangat untuk bantu fikiran kita jadi lebih lapang dan jelas. Sebelum kita akhiri, saya nak tekankan satu perkara penting. Kadang-kadang, tabiat-tabiat ni boleh jadi sangat mengganggu sampai kita tak boleh kawal sendiri dah. Ia juga boleh bertukar menjadi sesuatu yang lebih serius. Ini lima tanda amaran yang patut buat anda jumpa pakar kesihatan mental. Yang pertama, tanda-tanda yang tak hilang-hilang lebih dari dua minggu. Yang kedua, masalah yang ganggu banyak benda dalam hidup anda. Yang ketiga, rasa tertekan sangat dalam diri. Yang keempat, fikiran rasa diri tak berguna atau nak bunuh diri. Dan akhir sekali, elak lebih dari separuh aktiviti harian anda. Kalau macam ni, penting sangat untuk jumpa pakar psikologi atau pakar psikiatri. Sedar yang kita perlukan bantuan itu tanda kita kuat. Jangan lupa subscribe supaya tak terlepas kupasan kami yang akan datang. Terima kasih banyak sebab sudi dengar. Jaga diri bye-bye dan jumpa lagi tak lama lagi.